Mana burungnya? Ini lepas. Banyak tadi. Mana? Turun. Nih. Orang nggak lepas ya. Orang nggak lepas. Lepas. Apaan? Ini dilepas tadi burungnya. Iya bukan lepas. Lu bilang lepas. Kayak OP. Burung masih ada di atas. Ini ayam Bangkok. Ada udah nggak itu lagi kan? Pan. Yang nggak ngapain? Upload lagi. Kagak lah. Balik, Cek. Lu balik. Najis balik. Iya, sengklek lu, Pak. Iyalah. Ya udah guys, jangan lupa subscribe channel Azam ini. Subscribe.